warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Saya nak maklumkan saya telah pun mengesahkan dengan pegawai-pegawai keselamatan di pintu masuk Parlimen Malaysia bahawa YB Pandan, Saudara Rafizi Ramli telah pun ditahan oleh pegawai-pegawai polis dari dimaklumkan dari Bukit Aman. Kita amat terkilan kerana YB Rafizi telah pun memaklumkan kepada pihak polis bahawa beliau bersedia memberikan kerjasama pada bila-bila masa, tengah malam, siang, petang, untuk beliau memberikan statement terhadap apa juga yang beliau buat laporan, dan beliau bersedia untuk hadir untuk disuar siasat. Saya rasa ini agak keterlaluan menahan seorang ahli parlimen yang menjalankan tugas dia. Kita civilized people, kita lawmakers, if you need us, just call us. We will not abscond. Kita tak akan lari. Ini negara kita dan kita lawmaker. Kita bertanggungjawab. So what IGP need to do, if he doesn't want to call, just tweet us. We'll come back immediately. Tangkapan ini melanggar arahan parlimen. Setiap pembukaan parlimen, kita ada usul di sini supaya semua ahli parlimen diberi laluan. Polis ada tanggungjawab. Polis diarahkan tanpa halangan. Pastikan jalan ke masuk dan keluar parlimen tidak dihalang oleh mana-mana pihak, termasuk mereka sendiri. Dan inilah satu kelanggaran jelas, satu penghinaan parlimen oleh Ketua Polis Negara kita. Dia kurang faham apa maksud perjalanan parlimen ini. Kalau you nak tangkap seorang ahli parlimen, kalau you nak tahan tak ada masalah. Just panggil ke balai ataupun Bukit Aman, kita bila-bila pun sedia pergi ini untuk menjawab apa-apa yang perlu. Bagi saya ini harassment pada ahli parlimen. Dalam Dewan sekarang ini, kita sedang berbahas isu penahanan, tanpa bicara, kita berlawan. You know, tiba-tiba orang yang ahli-ahli parlimen sendiri yang sepatutnya berhati dengan undang-undang ini ditahan begitu saja, keluar daripada parlimen. Jadi ini satu harassment, satu gangguan yang saya rasa tidak melambangkan ciri-ciri demokrasi di negara kita ini.